وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang dimuliakan Tuan Imam, Yang Berusaha, Jawatan Kuasa dan pegawai-pegawai masjid, yang saya hormati tuan-tuan dan perempuan sidang jemaah sekalian, rahimakumullah. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala, pada malam yang penuh barakah ini kita masuk kepada hadis yang ke-42, dan ini merupakan hadis yang terakhir dalam susunan kitab Matan Arba'in Lin-Nawawi. Hadis yang ke-42 yang terakhir, iaitu yang diberi tajuk Si'atu maghfiratillahi azza wa jalla, luasnya keampunan Allah azza wa jalla. Kita baca matan dia. An Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allah ta'ala ya ibna Adam innaka da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wa la ubali. Ya ibna Adam law balagat dhunubuka anana as-sama' thumma astaghfartani ghafartu lak. Ya ibna Adam innaka law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi syai'a la ataituka biqurabiha maghfiratan. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasanun sahih. Daripada Anas radhiyallahu anhu katanya, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Allah Ta'ala, ini hadis qudsi, ya ibna Adam, wahai anak Adam, innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Wahai anak Adam, sesungguhnya selagi mana engkau berdoa kepadaku dan berharap daripadaku, nescaya aku akan ampunkan bagimu, dan aku tidak peduli akan apa-apa dosa yang telah engkau lakukan kepadaku. Ya bena Adam, wahai anak Adam, lau balagat dhunubuka ananas sama, kalaulah dosamu banyak sangat sampai ke tahap ananas sama, ni ada makna as-sahab, awan, ada makna mantaha ilaihi al-basar minha, maksudnya dimensi yang sangat luas sejauh mata memandang. Kalau kamu bawa dosa kamu yang setinggi langit, seluas langit, thumma astaghfartani, kemudian kau minta ampun daripadaku, ghafartu laka, nescaya aku akan ampunkan bagimu. Ya bena Adam, wahai anak Adam, lau ataitani biqurabil ardi khataya, kalau engkau datang kepadaku dengan dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan yang sepenuh bumi, thumma laqaitani la tusyriku bi syai'a, kemudian kau menjumpaiku, menghadapku dalam keadaan kau tidak mensyirikkanku sesuatu pun, la ataituka biqarabiha maghfirah, nescaya aku akan datang dengan membawa sepenuh dunia itu ke keampunan. Rawahu Tirmizi, hadis riwayat Tirmizi. Tuan-tuan yang dikasihi rahimakumullah, ini saya bagi terjemahan tadi. Mungkin pada tuan-tuan ada sedikit lafaz-lafaz yang berbeza, tapi makna dia lebih kurang serupa je lah, yang menceritakan tentang betapa luasnya maghfirah, keampunan daripada Allah Azza wa Jalla, yang memberi harapan dan pintu yang begitu luas
kepada hamba-hambanya yang berdosa untuk bertaubat dan meminta ampun, nescaya akan diberikan keampunan. Jadi pengulas hadis ini, pensyarah hadis ini, dia kata hadzal hadis arja haditsin fi sunnah. Okey, ini hadis yang paling memberikan pengharapan, arja. Dalam sunnah ini, lima fihi min ta'ala, sebab dalam ini menceritakan tentang betapa luas dan banyaknya keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa tujuan dia? Li'alla yai'asul mudhnibun, supaya tidak berputus asa orang-orang yang berdosa. Okey, bi kasratil khataya, dengan banyak dosa-dosa yang mereka lakukan. Walakin, tapi dia kata apa? La yanbaghi li ahadin, tidaklah sepatutnya berlaku ke atas seseorang an yaghtarra bihi. Okey, dia tertipu dengan hadis ini. Maksudnya dia rasa seronok, dia rasa relax, kan? Maknanya dia tahu Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun, Maha Penyayang. Fayanhimuka fil ma'asi, lalu dia tenggelam dalam maksiat. Hadis ini bukan nak cerita tak apalah kita boleh buat dosa, tak apalah kita boleh buat apa saja kesalahan dan kita yakin Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tidak. Jangan kita tertipu, jangan kita tersilap faham. Okay, sebab apa? Farubbama staulat alaihi wa halat bainahu wa baina maghfiratillahi azza wa jalla. Sebab dibimbangi, kalau kita salah faham dengan hadis ini, kita terus dengan maksiat, akhirnya maksiat itu telah mencakupi, menguasai diri kita dan menjadi penghalang daripada mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini kena jaga-jaga, kan? Jadi sebab tu hadis ini ya memberi harapan yang luas kepada semua orang, semua kita yang berdosa, kan, yang banyak dosa, tetapi jangan kita tersilap faham, tertipu dengan luasnya maghfirah Allah. Sebab dalam masa yang sama kita kena juga rasa takut, rasa bimbang dengan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam hadis ini kita boleh keluarkan beberapa pengajaran, yang ditulis di sini tentang asbabul maghfirah. Apakah faktor-faktor, apakah sebab-sebab yang boleh mendatangkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala? Yang pertama disebut di sini ad-du'a ma'a raja'il ijabah. Ad-du'a ma'a raja'il ijabah. Pertama adalah dengan doa beserta dengan rasa penuh pengharapan bahawa Allah akan menunaikan ataupun menerima doa tersebut. Ini paling asas sekali. Tuan-tuan ya. Sebab ad-du'a'u ma'murun bihi. Doa ini sebenarnya memang dituntut, diperintahkan. Wa mau'udun 'alaihi bil ijabah, dan Allah menjanjikan kepada kita Allah akan bagi apa yang kita minta. Kan? Sebab ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ghafir ayat 60, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dan berkata ataupun berfirman Tuhan kamu, ud'uni, berdoalah kepadaku, astajib lakum. Jadi, dan kita yakin Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan yang sentiasa menunaikan janji, mustahil bagi Allah memungkiri janji, dan Allah boleh bagi pun. Kan, yang orang mungkir janji ni sebab dia tak boleh bagi. Kan, dia boleh, itu yang sebab dia jadi mungkir janji, sedangkan Allah maha berkuasa, maha kaya, maha pencipta. Allah boleh bagi segala-galanya, jadi mustahil bagi Allah mungkir janji. Cuma nanti kita akan jumpa mengapa doa kita belum lagi diterima, ataupun bagaimana Allah kabulkan doa kita akan jumpa kalau sempat nanti insya-Allah. Wa an Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna du'a huwal ibadah. Sesungguhnya doa itu adalah ibadah. Dalam riwayat yang lain kita jumpa ad-du'a'u mukhul ibadah. Doa adalah mukh ni makna dia otak kepada ibadah. Ataupun dalam bahasa mudah kita kata doa ini adalah nukleus kepada ibadah. Sebab ibadah itu sendiri doa. Bahkan solat itu dari sudut bahasa definisi dia adalah doa. As-salatu lughatan ad-du'a, kan? Solat pada bahasa maksudnya doa. Dan pada istilah adalah perbuatan dan perkataan yang dimulakan dengan takbiratul ihram dan berakhir dengan salam. Itu adalah definisi bagi solat. Jadi ada elemen doa. Dan dalam solat itu memang
banyak doa-doa yang kita baca. Kemudian bila Nabi ucapkan hadis ini, thumma tala hadhil ayah, lalu Nabi sebut ayat tadilah. Ayat tadi, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Jadi doa itu adalah ibadah, dan yang paling kemuncaknya adalah pada solat, dan pada solat. Kemudian dia kata, wa inna Allah subhanahu wa ta'ala la yatafaddal 'ala al-'abdi wa yuwaffiquhu li an yad'uhu wa yadarra'u ilayhi illa wa yatafaddal 'alayhi bil qabil wal ijabah. Okey. Jadi Allah Tuhan yang sangat kita kata tafaddal, sangat meraihkan hamba-hambanya, sangat mengasihi hamba-hambanya, dan sudah pastilah Allah akan memberikan qabul, penerimaan, dan ijabah, Allah tunaikan permintaan-permintaan hambanya. Seperti mana hadis daripada riwayat Tabrani, dia kata, man u'tiya du'a u'tiyal ijabah. Siapa yang diberikan doa, diberikan ijabah. Apa maksud dia? Orang yang kalau Allah ilhamkan dia untuk sentiasa meminta daripada Allah Subhanahu wa taala, maka sebenarnya orang ini akan diberikan penerimaan, pengkabulan, ijabah daripada Allah Subhanahu wa taala, sebab ini merupakan janji Allah Subhanahu wa taala. Cuma kita kena faham, doa ini bukanlah menafikan usaha. Ni kena faham juga. Doa bukan menafikan usaha. Okey? Sebab kalau dalam perbincangan ilmu tasawuf, tuan-tuan ya, ada dua istilah. Iaitu disebut sebagai ahlul tajrid yang pertama, dan yang kedua adalah ahlul asbab. Kalau kebanyakan kita ni, macam kita orang awamul mukminin ini, kebanyakan kita ini akan masuk dalam kategori ahlul asbab. Itu orang-orang yang mesti mendatang ataupun melakukan sebab-sebab, faktor-faktor. Kerana Allah Subhanahu wa taala telah telah menjadikan alam semesta ini dengan hukum hakam, dengan sunnatullah. Dalam bahasa mudah kita kata ada sabab akibat. Dan untuk mendapat sesuatu, kita kena laksanakan faktor-faktor yang boleh merealisasikannya. Contoh mudah beginilah, kita kata kita lapar. So bila lapar kita nak kenyang lah kan. Nak kenyang apa faktor, apa medium, apa wasilah, apa sebabnya? Dengan makan. Itu kita begitu kan. Jadi untuk kita dapat ilmu, kita kena belajar. Untuk kita dapat rezeki, kita kena bekerja. Begitu. Okay, itu masuk ahlul asbab, sabab. So dia ada sabab musabab tadi. Yang ini memang berlaku kepada keseluruhan manusia, sebab dia memerlukan kepada usaha-usaha yang nak merealisasikan apa yang dia maksudkan. Adapun ahlu tajrid ni tuan-tuan ya, yang setakat yang saya faham, dia menyandarkan usahanya itu kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak meletakkan usahanya itu pada dirinya sendiri. Okay, ini yang kita kena tunekan sikit balik. Iaitu apa? Kadang-kadang orang yang ahlul asbab tadi, orang yang dia buat sebab-sebab ni, kadang-kadang dia terlupa diri. Kadang-kadang dia kata usaha dia inilah yang menyebabkan dia berjaya sampai ke tahap hari ini. Kan? Macam contohnya dia kata dia ni bekerja kuat, dia ni belajar bersungguh-sungguh, kan? Dia ni buat itu, buat ini, dia kenal orang itu, orang ini, macam-macam lah. Kan? Yang dia buat semua dia ambil sebab-sebab ataupun faktor-faktor yang akhirnya dia boleh mencapai apa yang dia capai pada hari ini. Kadang-kadang orang yang macam ni, dia akan terlupa di sana ataupun di belakang itu ada kuasa yang mengatur segala-galanya. Okay. Adapun ahlu tajrid, dia tidak begitu. Ahlu tajrid ini, dia berusaha, tetapi dia tidak bergantung kepada usaha dia. Dia akan menyandarkan usahanya itu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia hanya menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab ini yang dia faham daripada apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri, dan tetapi akhirnya dia letak balik pada Allah. Sebab itu ahli tajrid ini dia tidak kecewa. Kalau dia usaha tak dapat pun dia redha, kalau dia usaha dia dapat, dia syukur. Kan? Begitu. Okay? Berbeza dengan ahli asbab ni, kadang-kadang bila dia tak dapat apa yang dia usaha, dia dah habis rank lah orang kata. Dah buat sehabis baik, tiba-tiba tidak tercapai, maka kadang boleh datang rasa kecewa.
kan. Yang ni level kebanyakan kita mungkin ke situlah kan. Sebab tu kita cuba tune balik, kita kena yakin bahawa apa-apa pun semuanya datang dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala, izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu contohlah kita kata kalau kita sakit, maka kita dituntut berubat, kita dituntut untuk mencari rawatan. Nabi kata tadawau ya ibadallah, berubatlah wahai hamba-hamba Allah, sesungguhnya Allah tidak menurunkan penyakit kecuali diturun bersamanya dengan penawar. Maka Nabi sendiri arahkan umatnya supaya mencari kesembuhan, berusaha. So kita berusahalah, kita berusaha. Tetapi kita tunekan balik bahawa kita usaha ini sebagai mencari sunnatullah, tapi dalam masa yang sama kita yakin bahawa semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah bagi kesembuhan, alhamdulillah, kita bersyukur. Tapi kalau Allah belum lagi bagi kesembuhan, Allah tangguhkan dulu, maknanya kita bersabar kan. Kita akan bersabar, kita tak rasa kecewa. Kita tidak rasa kecewa. Jadi kita sebut tadi bahawa walaupun kita dituntut berdoa dan kita mesti yakin Allah Subhanahu Wa Taala akan menunaikan doa kita, tetapi doa itu tidaklah menafikan mengambil asbab. Kita kena usaha. Kita kena usaha kan. Sebab tu Nabi sendiri pun dia tak doa saja kan. Nabi sallallahu alaihi wasallam, contoh yang paling nyata, Nabi kalau nak kira doa tu, kalau contoh kita dalam kes peperangan, simple saja kan. Nabi doa saja, ya Allah hancurkan tentera-tentera musuh. Boleh sekelip mata Allah hancurkan kan. Tapi tidak begitu. Nabi masuk, Nabi mengambil risiko, para sahabat berjuang, sama ada hidup ataupun mati, tercedera macam-macam mereka hadapi, dan akhirnya Allah bagi kemenangan. Allah uji dengan mungkin sedikit kekalahan macam di peperangan Uhud kan. Sebab apa? Sebab itu adalah kita kata norma yang biasa yang patutnya kita lalui sebagai manusia biasa kan. Kita tidak dihiasi dengan perkara-perkara yang luar biasa yang hanya ada pada hamba-hamba pilihan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian bila kita tahu tadi disebut di sini sebab-sebab maghfirah ni, pertama doa yang disertai dengan usaha. Jadi syarat-syarat untuk syurutul ijabah wa mawani'uha wa adabuha, syarat-syarat untuk mendapat perkenan doa, dan apa pula penghalang-penghalangnya, dan apa pula adab-adab dalam berdoa ini. Ini pun biasa sebenarnya, kita dah dengar kan, selalu diulang-ulang oleh para asatizah, tapi kita nak bagi peringatan sebab sekarang ni kita dah jadi risau balik tuan-tuan kan. Sebelum ni kes pandemik COVID ni satu angka saja kan, lah ni dah jadi 3 angka balik kan, dah ratusan dah kes yang dikesan. Ni dah masuk berapa hari dah ni kan, dah 3-4 hari ni. So dah meningkat secara mendadak. Yalah kita salahkan itu, salahkan ini, faktornya itu, faktornya ini kan. Jadi sebab tu kita kena berhati-hatilah. Jadi maksudnya tadi kita mengambil asbab, kita ikut SOP, kita buatlah apa-apa yang disarankan oleh pihak yang berautoriti. Kita buatlah semua tu kan, sebagai satu usaha, sebagai mengambil asbab tadi. Tetapi dalam masa yang sama kita bergantung harap dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita doa kan, kita doa. Okey, sebab apa? Sebab kita bimbang nanti musibah yang lebih besar akan berlaku kan. Walaupun kita dengar ucapan PM pun kata tak akan berlaku yang seperti mana PKP yang peringkat awal dahulu kan. Mungkin akan berlaku PKPD saja. Okey, diperketatkan di kawasan-kawasan tertentu, sebab risikonya memang besar. Sebab apa? Dia akan boleh meruntuhkan ekonomi negara kan. Mungkin orang tertentu mungkin tidak terjejas sangat, tetapi ramai di sana orang-orang tertentu yang akan terjejas jika dikuatkuasakan balik perintah kawalan pergerakan ini. Jadi sebab tu kita kena sentiasa berdoa. Kita doa ni bukan untuk diri kita saja tuan-tuan, kita doakan juga untuk keluarga kita, masyarakat kita, umat kita kan, umat kita supaya selamat. Jadi doa ini kita ulang-ulanglah supaya kita sentiasa ingat. Kita sentiasa ingat. Mungkin di kalangan tuan-tuan ini ada yang istiqamah dengan tahajud, antara tuan-tuan dan puan-puan yang hadir kan, ada yang istiqamah dengan tahajud kan. Mungkin boleh ambil kesempatan untuk doakan kita semua ni, kesejahteraan kita. So yang lain ni boleh tumpang-tumpang lah kan. Kita sendiri mungkin tak sampai lagi tahap boleh makbul doa ni secara cepat. Jadi antara syarat-syaratnya adalah al-hudur war-raja. Dan al-hudur war-raja maksudnya hati kita ni betul-betul hadir kan, dan juga betul-betul ada pengharapan kan. Seperti mana sabda Nabi SAW daripada Abi Hurairah,
Nabi kata ud'ullah wa antum muqinuna bil ijabah. Berdoalah kepada Allah dalam keadaan kamu yakin akan Allah menerima doa kamu. Wa innallaha ta'ala la yaqbalu du'a man min qalbin ghafil lahin. Kan? Allah sesungguhnya Allah tidak menerima doa daripada hati yang ghafil. Ghafil ni yang lalai. Lahin ni yang dia tak fokus kan. Dia doa pun macam-macam lebih kurang saja. Ritual ataupun ibadat ataupun doa yang dia buat tu sambil-sambil lewa. Kan? Halai balai je, dia tak buat sungguh-sungguh kan. Jadi yang tu kalau kita doa cara sedemikian lebih kurang saja, maka yang tu Nabi kata Allah tak terima kan. Wa innallaha ta'ala la yaqbalu du'a, tidak menerima doa daripada hati yang ghafil lahin. Ghafilin lahin iaitu hati yang lalai, hati yang tidak fokus, yang sambil lewa. Dan dalam musnad an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ma'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna hadhihi alqulub aw'iyah fa ba'daha aw'a min ba'd fa idza sa'altumullah fas'aluhu wa antum muqinuna bil ijabah fa innallaha la yastajibu li'abdin du'a min muzhirin qalbin ghafil. Okey, jadi hadis ni pun makna dia serupa jugalah. Serupa juga. Okey, sebab apa? Ceritanya Allah tak akan terima doa daripada hati hamba-Nya yang ghafil, yang lalai tadi. Dan disebut di sini bahawa wa min alamatir raja, apa tanda kita ni memang betul-betul tinggi harapan kepada Allah. Sebab kadang-kadang kita lebih yakin rasa dengan usaha kita. Kita rasa ish kalau aku doa pun Allah tak makbul. Kan? Kita kadang-kadang selalu fikir sebab apa? Sebab pengalaman kita lah. Lama dah kita doa kan? Lama dah kita doa, tak pernah pun satu doa yang kita minta tu Allah kabulkan betul-betul yang seperti mana kita nak. Okey? Jadi itu yang kadang-kadang menghantui kita. Jadi Nabi Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah. Jadi sebenarnya kalau kita rasa macam tu, maknanya kita kena reflect balik diri kita ni. Kan? Kita kena reflect balik diri kita, seolah-olah kita ini tidak sampai ke tahap ketaatan yang diterima di sisi Allah. Kita pun tahulah kita ni macam mana kan. Sebab dia kata alamat orang-orang yang tinggi harapan dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala, orang ini akan sentiasa husnul ta'ah, ketaatan yang baik. Dia akan sentiasa menjaga diri dia taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, seperti mana Allah berfirman, sesungguhnya orang-orang yang innal ladzina amanu wal ladzina hajaru, dan orang-orang yang berhijrah, wajahadu fi sabilillah, dan mereka berjihad. Maksudnya mesti ada iman. Kemudian berhijrah daripada yang buruk kepada yang lebih baik. Wajahadu fi sabilillah, dan mereka berjihad di jalan Allah. Dengan jihad dengan makna yang luas. Makna yang luas, jihad ini itu kita buat sesuatu itu bersungguh-sungguh kerana Allah. Ulaika yarjuna rahmatallah, mereka lah orang-orang yang sebenarnya berharap akan rahmat Allah. Kan? Jadi kalau kita ni iman pun tak ke mana sangat, dan jihad pun tak ke mana sangat, contohnya kan, kita pun malas nak berhijrah, kita tak mau berubah daripada yang kurang baik kepada yang lebih baik, maka mafhum mukhalafah dia adalah apa? Adalah kita memanglah tidak sampai ke tahap hamba-hamba yang tinggi pengharapannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian setakat yang sempatnya, syarat-syarat ijabah yang seterusnya adalah selepas daripada al-hudur wal raja, yang hadir hati dan tinggi harapan, adalah al-azmu fil mas'alah wad du'a. Apa maksud dia? Bila kita minta tu tuan-tuan, disebut di sini mesti kita azam ni, maksudnya kita minta sungguh-sungguh kan, dalam doa kita, iaitu an yad'u al-'abdu bi sidqin wa hazmin wa ibramin wa la yakuna taraddud fi qalbihi aw qawlihi. Dia tidak taraddud, dia tidak confused, dia tak teragak-agak. Contoh macam mana? Nabi SAW melarang seorang yang berdoa ataupun orang yang minta ampun dalam doa dia kata apa? Allahumma ghfirli in syi'ta. Ya Allah, ampunkanlah aku jika kau hendaki. Maknanya dia pun tak confident kan? Dia tak bersungguh, dia tak azam, dia tak firm. Dia kata, ya Allah, ampunkan dosaku jika kau kehendaki. Allahumma arhamni in syi'ta. Ya Allah, rahmatilah aku jika engkau kehendaki.
walakin liya'zama fid du'a. Nabi kata hendaklah dia firm, dia kena mantap dalam doa dia. Fa innallaha sani'a ma syaa la mukriha lahu. Kan, sesungguhnya Allah boleh buat apa yang Allah kehendaki dan tidak ada paksaan bagi Allah. Jadi Nabi mengajar umatnya, Nabi mengajar kita, doa tu minta doa sungguh-sungguh. Kan, kalau kita kata ya Allah ampunlah dosaku jika Engkau kehendaki, maknanya dia tak firm lagi tu. Kan, dia tak betul-betul fokus lagi. Jadi kita kena firm betul-betul, ya Allah ampunkan dosa-dosa hamba-Mu ini ya Allah. Kan, aku ni banyak dosa ya Allah. Kan, kita minta sungguh-sungguh supaya Allah ampun kita. Jangan kita letak insyi'ta. Kan, ini bukan masalah kita nak bercakap dengan manusia, kita janji dengan manusia, yang tu yes kita kena lapik dengan insya-Allah. Kan, tetapi dalam bab doa, sebab kita direct, kita communicate dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka tak payah. Kita minta sungguh-sungguh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam sahih riwayat hadis sahih riwayat Tirmizi, Nabi kata, "Idza da'a ahadukum fala yaqul Allahumma in syi'ta ighfirli." Kan, ya Allah, jika Engkau kehendaki ampunilah aku. Walakin liya'zam, hendaklah dia liya'zima wa liya'zim ar-raghbah, hendaklah dia firm dan dia besarkan pengharapan dia, kesungguhan dia. Fa innallaha subhanahu la yata'azamahu syai'un a'tahu. Allah bagi Allah ni, dia tak, bukan benda besar lah Allah nak bagi, sebab Allah memang boleh bagi. Kan, kalau kita minta ke orang, sekali dia bagi, dua kali dia bagi, tiga kali dia menyampah lah. Kan, kalau orang tu dia hartawan sekalipun, kan, dia mungkin jutawan ke apa ke, kalau kita selalu sangat jumpa dia minta, kadang-kadang dia menyampah, asyik minta kat aku je kan, cari orang lain lah pula. Kan, tapi tidak pada Allah Subhanahu Wa Taala. Lagi kita minta, lagi Allah suka. Sebab lagi kita minta, lagi kita menzahirkan kerendahan diri kita, lagi kita menzahirkan pengharapan kita kepada Allah, lagi kita mengiktiraf ketinggian Allah Subhanahu Wa Taala. Lagi Allah suka kita minta, kan. Dia berbeza dengan manusia. Kemudian syarat yang berikut ya, saya tebuk-tebuk sikit lah ya, saya tak baca detail ni. Al-ilhah fi du'a. Ilhah ni maksudnya merayu-rayu sungguh ketika berdoa. Okey, merayu-rayu bersungguh-sungguh ketika berdoa. Okey, dia kata apa? Innallaha ta'ala yuhibbu man min 'abdihi an yu'lina 'ubudiyatahu lahu wa hajatahu ilaihi hatta yastajiba lahu wa yulabbiya su'lahu. Kan, sesungguhnya Allah suka kepada hamba-Nya yang mengiklankan, menzahirkan keubudiyah dia dan hajat dia, keperluan dia, supaya Allah boleh tunaikan segala permintaan dia. Famadamal abdu yalihu fid du'a, selagi mana hamba-Nya itu merayu-rayu dalam doa, minta sungguh-sungguh, wa yatma' fil ijabah, dan dia memang tamak nak sungguh kepada penerimaan Allah, min ghairi qat'i raja, tanpa dia memutuskan pengharapan, fahuwa qaribun minal ijabah, maka ketahuilah, yakinlah bahawa orang yang macam ni, dia punya ijabah dia dekat. Sebab apa? Sebab dibuat perbandingan, waman qara'al bab yushaku an yaftah lahu, siapa yang ketuk pintu, maka yakinlah bahawa akan dibuka juga. Kalau tak sekarang mungkin akan datang, kan. Kita merayu-rayu, okey, kita merayu-rayu seolah-olah bila kita minta ampun ini, kita mengetuk pintu taubat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka sudah pastilah Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Penerima taubat akan membuka kerahmatannya kepada hamba-hambanya, dan Allah menerima doa-doa hamba-hambanya yang merayu-rayu, yang bersungguh-sungguh. Dan dalam masalah ini Allah kata, wad'uhu khaufan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, dan berdoalah kepadanya khaufan, dalam keadaan penuh takut, wa tama'a, dan juga nak sungguh, nak sangat-sangat, itu tama'. Inna rahmatallah, sesungguhnya rahmat Allah, qaribun minal muhsinin, dekat kepada orang-orang yang berlaku ihsan. Rahmat Allah ini memang dekat kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Okey. Dan Nabi pun pesan daripada riwayat Anas, dia kata apa? La ta'jizu 'anid du'a. Jangan kamu rasa lemah bila berdoa ni. Okey, konsisten, teruskan. Fa innahu lan yahlika ma'ad du'a ahad. Sebab doa ni tidak akan memusnahkan seseorang. Okey. Bahkan dalam hadis yang lain Nabi kata, dari Ibnu Majah, man lam yas'alillah yaghdab alaihi. Sesiapa yang tidak pernah minta daripada Allah, kan, Allah murka kepadanya. Sebab apa? Sebab orang ni sombong. Kan, dia rasa dengan usaha dia tu boleh capai segala apa yang dia nak. Kan, dia ni seorang pakar contohnya, dia boleh buat
sampai kepada menjadi apa yang dia rancangkan. Okey, jadi dia tak perlu kepada bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia sebenarnya orang yang sombong. Sebab tu Nabi kata man lam yas'alillah, sesiapa yang tidak minta daripada Allah, yaghdab alaihi, sesungguhnya Allah murka kepadanya. Sebab tu dalam asar kan, dalam annal abda idza da'a rabbahu wa huwa yuhibbuhu qala ya Jibril, kan, dalam asar bahawa apabila seorang hamba itu berdoa kepada Allah, maka Allah akan rasa kasih kepada hamba ini. Lalu Allah berfirman, wahai Jibril, ya Jibril, la ta'jal biqada'i hajati 'abdi fa inni ahabbu an asma' sautahu. Wahai Jibril, Allah kata pada Jibril, jangan kamu segera tunaikan permintaan hamba-Ku. Sebab apa? Aku ahabbu an asma' sautahu, aku suka mendengar rintihan rayuan hamba-Ku ini. Allah suka kan. Jadi Allah tak mahu tunaikan, sebab nanti kalau Allah tunaikan, kita lupa diri. Kan? Contoh macam kita kan. Katalah kita ni sakit. Bila kita sakit ni, maka kita akan sentiasa berdoa pada Allah, kan. Kena pula COVID-19 contohnya, kan. Kita positif pula contohnya. Okey. Masa tu kita dah bimbang dah. Kita hutang tak habis lagi contohnya, kan. Anak-anak tak habis belajar lagi contohnya. Rumah, kereta dan macam-macam lah. Kita punya liability, tanggungjawab kita macam-macam. So kita bimbang. So kita pun akan doa. Okey, tapi bila Allah takdirkan kita sembuh, kadang-kadang kita lupa dah nak doa. Jadi sedangkan sebab tu dalam asar ini Allah kata la ta'jal biqada'i hajati 'abdi, jangan segera tunaikan hajat hamba-hambaku, sebab fa inni uhibbu, aku suka untuk mendengar rintihan hamba-hambaku. So kita akan sentiasa berdoa, dan itu merupakan sesuatu yang Allah suka, dan Allah akan simpan doa itu di hari akhirat kelak. Hadis tu ada tuan-tuan ya. Ada 5 minit lagi. Jadi saya lompat macam mana doa ini. Mengapa kadang-kadang dapat tak dapat, cepat tak cepat ni macam mana? Saya skip beberapa perkara ni. Saya ambil satu hadis supaya kita faham, supaya kita husnuzan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. An Abi Sa'id radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ma min muslim, tidaklah seorang muslim, yad'u bi da'watin, dia berdoa dengan satu doa, laisa fiha ithmun wa aw qati'ati rahmin, yang tidak padanya dosa dan tidak padanya memutuskan silaturahim. Maksudnya dia doa tu yang baik-baiklah, bukan dia doa nak pedajai orang, bukan dia doa nak memutuskan silaturahim, tapi dia doa yang baik-baik. Illa a'tahu Allahu biha ihda thalath, kecuali Allah akan bagi 3 perkara. Pertama, imma an yu'ajjila lahu da'watahu. Pertama, sama ada Allah akan segerakan, tunaikan permintaan dia. Maksudnya Allah kabul, Allah cepatkan kabul. Kalau sembuh tadi, kan, Allah akan bagi, tak sampai kita tak perlu refer semula, kan. Kadang-kadang kita kena buat kena buat temu janji semula dengan doktor contohnya, kan. Nak tengok mungkin selepas 4 hari, lepas seminggu dah. Allah terus sembuhkan kita. Itu satu. Wa imma an yudakhiraha lahu fil akhirah. Sama ada juga Allah tangguhkan dulu dan Allah simpan doanya itu, Allah akan bagi balasannya itu pada hari akhirat. Yang itu Allah akan gandakan. Sebab balasan akhirat ni memang tak terbanding dengan nikmat dunia. Ataupun wa imma an yakshifa anhu minasu'i mithlaha, ataupun Allah akan palingkan dia, selamatkan dia daripada as-su', kejahatan, ataupun malapetaka, ataupun mara bahaya, kan. Jadi mungkin Allah tak sembuhkan dia daripada penyakit tertentu, tetapi Allah selamatkan dia daripada malapetaka yang lain. Daripada malapetaka yang lain. Contohnya dengan sebab dia sakit itu, dia tak jadi join rombongan. Bila tak jadi join rombongan, rupanya rombongan tu accident. Contohnya, kan. Jadi Allah boleh palingkan, boleh yakshif anhu minasu mithlaha, yang lebih daripada itu. Jadi sebab tu qalu, bila sahabat dengar Nabi ucap macam ni, kan, idzan nukthir, kalau begitu kita mintalah banyak-banyak. Kita mintalah banyak-banyak, sebab kalau tak dapat pun sekarang ni, kita akan banyak saham akhirat, kan. Allah akan banyak simpanan di akhirat. Nabi jawab apa? Allahu akthar, sesungguhnya di sisi Allah itu lebih banyak. Maksudnya Allah boleh bagi. Tak ada masalah, kita boleh minta. Wa inda Tabrani, dan dalam riwayat Tabrani, au yaghfir lahu biha dhanban qad salaf. Okey, yang ketiga tadi, kan. Yang keempat, dalam riwayat yang lain dia kata kita minta lain, tapi Allah bagi keampunan
bagi dosanya yang lepas. Ini yang keempat. Okey, badala qawli aw yakshif anhu min as-su'i mithlaha. So maknanya kita kena yakin tuan-tuan, berdasarkan hadis-hadis yang dikumpulkan ini, bila kita doa Allah istijab, Allah terima doa kita. Cuma cara Allah nak balas ini ataupun terima itu sama ada on the spot Allah akan bagi, ataupun Allah tangguh dulu kebaikan itu untuk Allah balas di akhirat, ataupun Allah dengan doa kita itu Allah telah tepiskan kita, lepaskan kita daripada mara bahaya yang setara, ataupun Allah mengampunkan dosa-dosa kita yang lalu. Jadi jangan bimbang. Yang penting kita banyakkan berdoa, dan dalam masa yang sama kita berusaha, dan kita yakin semua itu adalah dengan ketentuan Allah, bukan semata-mata solid daripada usaha kita, tetapi adalah dengan izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka mudah-mudahan kita dapat rasa tenang, dan insya-Allah kita dapat menjalani kehidupan ini dengan baik. Okay, jadi banyak ni subtopik adab doa, taubah, istighfar, sayyidul istighfar dan semuanya ni banyaklah, saya tak sempat tak sentuh. Jadi ala kulli hal, dalam tempoh yang terbatas ini dah masuk penisyak, kita dapat selesaikanlah kitab ni. Kan kitab ni 42 hadis. Saya pun tak ingat berapa lama kita ambil masa kan, tapi alhamdulillah tamat. Lepas ni ikutlah saya akan ambil kira cadangan daripada tuan-tuan untuk bincang sedikit tentang isu-isu fiqh berkaitan dengan mawaris, dengan kewangan, tentang muamalat sedikit, ataupun mungkin fiqh zakat sekadar sempat, insya-Allah. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma adfa' 'anna al-bala wal waba wal ghala wal fitan ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim.